PAS, Parti Islam Malaysia PAS. Mengapa bersama Pakatan Rakyat? Parti DAP. Ramai kaum Cina. Parti Keadilan Rakyat. Berbagai kaum. Dan PAS sendiri menubuh Dewan Himpunan Pendukung PAS daripada berbagai kaum dan agama. Mengapa kita buat begitu? Sebabnya, mengikut tabi'i, mengikut naluri, mengikut sifat semula jadi manusia, kita tidak boleh hidup bersendirian. Semua kaum tidak boleh hidup bersendirian. Mesti ada kaum yang bertani. Ada kaum jadi nelayan. Ada kaum yang melombong. Ada kaum yang berniaga. Berbagai-bagai manusia dengan berbagai kerja dan berbagai kebolehan. Sekarang zaman globalisasi, zaman hubungan kaum, dunia sudah berhubung di antara satu sama lain. Marilah kita ambil manfaat kedudukan kita berbagai kaum di Malaysia ini untuk membina satu kekuatan. Bagi membina kekuatan, kita mesti menolak parti perkauman. UMNO parti perkauman. MCA parti perkauman. MIC parti perkauman. Gerakan dan lain-lain dalam barisan nasional menumpang parti-parti perkauman. Kita buangkan fanatik perkauman ini. Kita satukan dalam perkara yang sama. Kita bertolak angsur dalam perkara yang berbeza. Di sinilah PAS bersama Pakatan Rakyat menerima konsep yang ada di dalam Perlembagaan Persekutuan yang telah diabaikan oleh Barisan Nasional selama 50 tahun. Kita menerima Islam agama persekutuan. Dalam masa yang sama, agama-agama lain hak yang adil. Kita menerima hak istimewa bumi putera. Dalam masa yang sama, wajib adil terhadap semua kaum. Kita menerima bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dalam masa yang sama, bahasa ibunda ada hak mereka yang mesti diberi. Kita menerima raja mengikut perlembagaan. Raja yang adil, yang dinasihati, bukan raja yang diampu oleh pemimpin-pemimpin politik. Di atas asas ini, Pakatan Rakyat mengajak seluruh rakyat Malaysia bersatu membuat perubahan.